gerakan rakyat Malaysia dan uh, apakah uh, persiapan kita terutamanya jentera-jentera uh, kita dan juga apa strategi kita nak menang uh, dalam PRU dan PRN yang akan datang lah. So pertama, saya nak katakan uh, PRN Sabah sudah lepas okay. So lepas dan uh, memanglah daripada PRN, Pilihan Raya Negeri Sabah itu ada beberapa lesson lah yang kita boleh mempelajari dan memang lesson ini adalah penting untuk kita formulate strategi untuk menghadapi uh, pilihan raya umum dan pilihan raya negeri yang akan datang lah. So selepas itu kita nampak uh, Melaka memang akan mengadakan PRN Melaka dia bulan 12. Okay, the latest 12 dia kena bubar Dewan Undangan Negeri. Dan diikuti dengan Sarawak bulan 2 diikuti dengan Johor bulan 4 so daripada maklumat yang kita ada dan analisis yang kita telah uh, melaksanakan dan uh, tengoklah kita nampak ada tanda-tanda uh, kerajaan Madani itu uh, dipimpin oleh Anwar Ibrahim itu uh, kemungkinan besar akan bubarkan parlimen juga pada tahun ini dia nak membuatkan uh, serentak lah PRU dan PRN Dengan serentak Jika nak buat serentak maksudnya tahun ini uh, Melaka Dewan undangan negeri bubar uh, PRU Ke-16 akan diadakan Dan apa Sarawak dan juga Kita katakan Johor Akan uh, Bawa ke tahun ini So they will dissolve together So there's a uh, Likely uh, PRU 16 and the PRN Melaka Sarawak dan juga uh, Johor akan diadakan uh, pada masa yang sama Dan juga kemungkinan negeri-negeri yang lain juga ikut juga So ini adalah uh, apa uh, maklumat yang kita dapat Yang kedua ialah no matter how this year will be election year lah Okay, so kita bagi parti gerakan rakyat Malaysia dan juga uh, Perikatan Nasional kita nak siap sedia lah untuk menghadapi uh, pilihan raya negeri dan pilihan raya uh, umum yang akan diadakan tahun ini. Okay. So untuk buatkan persiapan itu kita mesti ada formula, kita mesti ada apa? Uh, kita punya kerja, gerak kerja kita. Bagaimana, apakah naratif yang kita nak bawa uh, Untuk mendapatkan sokongan dan mandat daripada rakyat Oleh itu, di sini ada beberapa uh, Kita katakan, uh, opinions lah yang kita dapat So, yang bagi input kita terbesar sekali sekarang Untuk formulate strategi kita Untuk siap sedia dalam Pian Raya itu Yang pertama, saya uh, nak merujukkan ialah PRN Sabah So PRN Sabah Satu seperti kita katakan uh, Satu tanda Bukan satu tanda Satu keputusan yang kita nampak itu Bahawa rakyat telah Menolak DAP Oleh itu DAP kalah semua Perusi di negeri Sabah Okay So kita pun tahulah bahawa deposit uh, bagi DAP itu biasa orang Cina dengan orang India or normally or the non-Muslim So kali ini kita nampak ini bukan deposit lagi lah Dia bukan menang satu tau Dia kalah semua So ini adalah kita katakan bahawa uh, gelombang uh, Tak nak DAP itu uh, Sudah uh, Sudah berlaku lah di negeri Sabah Tapi adakah gelombang ini Akan terus Ke semenanjung Malaysia atau tidak Kita tak tahu Oleh itu kita Uh, memang for sure ialah sokongan non Malay and the non Muslim towards DAP itu tak tak ada 95% lagi lah yang dulu punya PRN dan PRU lah dia akan kurang kurang berapa impak dia macam mana daripada apa maklumat ke atau uh, tin, uh, apa reaksi daripada masyarakat itu memang dia tak sokong lah uh, DAP lagi lah. Ya. So ini adalah satu tanda yang kita akan ambil uh, mempertimbangkan faktor ini penting untuk formulate kita punya strategi untuk bila raya. Ini satu. Yang kedua kita nampak dalam PRN itu adalah uh, Warisan Warisan bertanding 73 kerusi. Warisan. Dan uh, memang Warisan memang dapat sokongan apa non malay atau utamanya orang Cina. Memang berikan sokongan yang sepenuhnya kepada warisan. Tetapi apa telah jadi? Adakah warisan sudah menjadi kerajaan Sabah? Tak ada. So ini menunjukkan apa? Landscape politik di negara kita Malaysia. Jika you nak Solo, itu memanglah uh, tak boleh menubuhkan kerajaan. Oleh itu Solo adalah uh, for sure no go lah kita kata untuk parti politik dalam uh, arena landscape di uh, Malaysia ini yang kedua. Yang ketiga kita nampak lesson yang kita uh, belajar ialah uh, seperti yang katakan perikatan nasional bertanding 41 kerusi dalam PRN Sabah. Tetapi kita kalah semua menang satu saja. Uh, tambahan pula yang satu itu dimenangi oleh PAS. So maksud apa? kekuatan PAS ada itu apa jentera PAS ada memang PAS sebelum itu sudah turun padang dekati uh, rakyat oleh itulah barulah boleh dapatkan sokongan dan mandat daripada kawasan itu atau kawasan tersebut untuk memenangkan PAS dalam PRN Sabah itu so jentera dia kita kena uh, memanglah sudah proven you have to work this type of model In order to win the general election, so this is the lesson we learn in uh, apa kita katakan PRN Sabah. Okay, lesson yang kedua, saya nak kongsi dekat sini ialah uh, kita sudah nampaklah ada tanda-tanda uh, di kerajaan Madani itu. Walaupun mereka semua sudah menjadi kerajaan, tetapi pandangan mereka Uh, berbeza walaupun kabinet telah membuatkan keputusan contohnya bagi contohnya kita katakan uh, untuk menerima atau uh, UEC punya recognition okey pengiktirafan UEC itu apa Anwar Ibrahim kata apakah PMX kita kata BMS kata takesa di apa mana-mana punya pengajian tinggi jika uh, kamu Melayu mesti credit Mesti pas sejarah dan you berlayak untuk uh, Apa? Memohon uh, kepada IPTA atau Institute Pengajian Tinggi Awam itu Okay? Tetapi Menteri Pendidikan kata apa? Oh bukan dua subjek saja, Enam subjek pula Okay? Apakah Menteri Pendidikan Tinggi lagi? Zambri kata apa? Oh walaupun you Mematuhi semua tak semestinya You boleh masuk ke universiti Uh, awam tempatan itu. Eh, hey, satu keputusan yang dihubungkan oleh PMX, pemimpin yang tertinggi di negara kita, tetapi pandangan apa jawapan yang diberikan oleh menteri-menteri itu berbeza. Dan memanglah kita nampak lagi ada komponen parti di kerajaan uh, Madani itu memang tak sokong juga. UMNO tak sokong lah Dan beberapa apa parti pun tak sokong lah So ini maksud apa? Maksud apa? Maksud ini kerajaan Madani itu Dia sendiri pun tak boleh dapatkan uh, persetujuan Semua komponen parti Semua menteri Semua pemimpin-pemimpin di bawah kerajaan Madani itu Atau Pakatan Harapan itu Atau Barisan Nasional itu Memang tak dapat oleh itulah kita kata macam kerajaan ini, ini Uh, mana boleh kita apa percaya lagi tambahan pula PMX umum apa umur 6 boleh masuk kepada standard 1 tahu ke standard 1 satu umur 6 nak masuk standard 1 itu ada berapa uh, pelajar ada seramai 400 ribu pelajar hey You, you are, are, you kidding 400 ribu tambah itu 7 uh, tahun nak masuk standard 1 itu another 400 total 800 tau. Tahun depan nak masuk standard 1. Adakah persediaan sudah siap? Adakah cikgu-cikgu itu telah dilatih untuk menghadapi 800 ribu uh, apa, pelajar nak masuk standard 1? Dan tambahan dia kata nak ada ujian lagi. Oi, ujian untuk 400 Uh, kita katakan budak-budak nak masuk standard 1 itu bukan senang. Ah ya memanglah kita tahu bahawa dia keputusan umumkan dia akan u lah, dia akan batalkanlah yang telah berjadilah. Nah ini ialah kerajaan Madani. Kerajaan Madani seperti ini bagaimana kita boleh uh, terima? Dan tambahan sebelum PR apa dia menjadi kerajaan Madani Sebelum dia menjadi PMX itu Dia katakan reformasi Kita tak nampak reformasi lah Kita nampak reform sudah mati lah Yang ini kita tak nampak lah Reformasi tak ada Zahid Hamidi saya nampak lah Yang itu sudah apa uh, uh, apa No further action lah NFA itu lah Ini ada So memang selepas kalah di PRN Sabah Dia kata oh barulah dia nak buat reformasi apa reformasi telah buat? Oh, dia ada katakan apa uh, PMX apa uh, PMX pula Perdana Menteri punya term sekarang 10 tahun 2 term maksimum Adakah ini? Ya memang uh, Okay, Ok, saya setuju 10 tahun atau 2 term Tapi adakah ini priority on your reformasi? Is it your priority for your uh, reform the country? Apa yang kita nampak itu macam uh, political funding punya Bill dia pun tak tak lulus lagi tak bincang lagi. Ya ini penting. Okay kita nampak lagi ada apa uh, peruntukan kepada pembangkang itu pun tak bagi. Ini apa peruntukan itu penting tau untuk rakyat tau untuk pembangunan kawasan kawasan uh, ahli parlimen. Ya walaupun pembangkang lah tetapi ini untuk rakyat punya dia tak buat dia tak nak, dan kita nampak dia katakan oh dulu dia katakan anti rasuah walaupun dia bekerja sama dengan ada 47 tuduhan punya rasuah pun dia dia pun uh, boleh menjadi apa partner kita tak tak salah ini tapi dia kata dia punya apa indeks persepsi rasuah itu dia perlu uh, mendapatkan apa uh, nombor 25 Nombor tetapi ya, nampak dia 57 kedudukan itu kekal 2 3 tahun lagi sudah 2 3 tahun maksudnya tak ada improvement tak ada improvement so ini adalah kerajaan Manadi kita nampaklah apalah kita katakan isu-isu yang penting dia tak nak buat tak penting itu dia memanglah apa dia buat dia pun tak berani katakan uh, apa uh, mengumumkan polisi dia macam eh uh, UEC pengiktirafan dia pun tak berani kata. Oh, i pengiktiraf tak ada. Oh, dia kata oh jika you dapatkan sejarah pass uh, Malay credit, uh, you boleh uh, apa? memohon masuk ke universiti tempatan awak. Eh, ini bukan pengiktirafan. So dia dia nak buat tapi dia tak berani. Macam itu apa kuih yang apa? Uh, haram itulah. Kita katakan Apakah pendirian kerajaan sekarang Kerajaan memang kau dia dia, dia, dia dia tak guna haram Dia kata kui yang tidak ikut peraturan Oh Dia memang lah Dia bahasa baik lah Dia bahasa guna bahasa Oh tidak apa Ikut peraturan itu uh, Tidak boleh terima Yalah lah tapi You tak umum Mengapa you tak umum Mengapa semasa Perdana Menteri India datang You tak umum So yang ini adalah kita kena kan, kerjakan dia berani buat tapi dia tak berani cakap Okay so ini adalah PMX so daripada situasi macam ini kita katakan uh, bagaimana uh, apa uh, rakyat boleh sokongkan uh, kerajaan madani seperti ini so ini adalah senario yang kedua senario yang pertama I gunakan Sabah senario yang kedua kita katakan memang uh, apa Kerajaan Madani itu Memang tak boleh lah okay. Yang ketiga itu Tanda yang terketara sekali Ialah sara hidup rakyat Yang ketiga itu Memang kita kata or, Rakyat sudah kata susah Memang susah Ada apa Sebanyak 77% Rakyat katakan Dia punya sara hidup Beban dia sangat besar Dan sangat berat Dan mereka sudah susah Uh, mengapa ini berlaku kerana apa-apa kita nampak kadar kadar naikkan harga makanan minuman itu ada sebanyak 17.5% 17.5% okey kadar dia tetapi kadar naik gaji ya hanya 7.9 so tak boleh lah dia oleh itu rakyat katakan susah kerana apa kenaikan kadar barang naik uh, tinggi tapi gaji kurang, so memanglah rakyat sekarang sudah susah. Dan persepsi kita memang kita katakan rakyat katakan sekarang memang apa-apa agak -apa pun uh, sangat mahal lah, sangat mahal. Dan uh, banyak lagi, like apa cukai yang dikenakan oleh kerajaan madani itu memang rakyat tak tak boleh terima macam SST, SST itu dia apa dia punya uh, area charge apa kena tax SST tu dia sudah besarkan lagi so rakyat memang tak puas hati lah dan selain daripada tak puas hati lagi ada dia punya komponen parti kena nak mansurkan SST nak gantikan oleh GST pula eh ini kerajaan apa walaupun mereka adalah kerajaan tetapi mereka apa daripada mereka punya uh, pandangan memang berbeza lah. So ini kita katakan bahawa cara uh, hidup yang tinggi e-invoicing lah, SST lah, yang ini semua lah rakyat uh, memang tidak boleh terima. So kerana ini uh, kita telah uh, memberikan uh, perikatan nasional mereka. We feel that uh, the coming generally directions that we can uh, produce uh, better results uh, compared to uh, last time. And kita sudah positioning ourselves We are the government in waiting Memanglah jika nak jadikan government in waiting Kita nak menangkan uh, Pilihan raya yang akan datang Kita nak dapatkan mandat daripada rakyat itu Internal issue we also have to settle lah So like perikatan nasional I think uh, I would like to back lah uh, Rakyat give us uh, some time We will settle our our issues internally lah seperti kita katakan pegurusi perikatan nasional, okay? I think we we have our way to settle, we have our wisdom to settle. Uh, memang apa-apa kita buat mesti ikut uh, perlembagaan uh, perikatan nasional, okay? So give us some time and kita akan uh, apa siapkan kerja-kerja ini. So.